Sorotan Berita setakat jam 8 malam, Rabu 18 September 2024. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia perlu berhati-hati apabila mengumumkan status pensijilan halal sesebuah syarikat atau produk perniagaan bagi mengelakkan kekeliruan orang ramai sehingga merugikan entiti terbabit. Timbalan Setiausaha Agung Gabungan Persatuan Pengguna Malaysia Nur Ashikin Aminuddin berkata, kenyataan JAKIM sebagai agensi pentadbir hal ehwal Islam termasuk berkait isu halal mesti tepat berdasarkan maklumat sahih. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia hari ini mengesahkan dua anak bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad telah melakukan pengisytiharan harta. Tanpa mendedahkan tarikh sebenar, Ketua Suruhanjaya SPRM Azam Baki berkata, Mirzan dan Mokhzani telah berbuat demikian dalam tempoh yang ditetapkan badan itu. Dan pada itu, SPRM mencadangkan kakitangan imigresen bertugas di Terminal 1 dan 2 lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dilarang menggunakan telefon bimbit bagi mengelakkan dihubungi pihak lain. Cadangan itu bagi mengatasi kelemahan operasi agensi penguatkuasa itu di pintu masuk negara sehingga membuka ruang sindiket membawa masuk warga asing melalui pintu masuk udara negara menggunakan modus operandi counter setting atau laluan counter khas. Ketua WIP Perikatan Nasional Takiuddin Hassan mahu kerajaan menyediakan draft baru dan menubuhkan jawatankuasa khusus bagi membincangkan memorandum persefahaman peruntukan pembangkang. Ahad lalu, Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin mengumumkan PN menolak draft MOU peruntukan itu dengan mendakwa ia bertentangan perlembagaan di mana beberapa syarat dikenakan dikhuatiri menjejaskan hak istimewa orang Melayu dan Bumi Putra. Ibu bapa Zain Ryan Abdul Matin akan menghantar representasi kepada Jabatan Peguam Negara supaya pertuduhan mengabaikan kanak-kanak autism itu yang dikenakan terhadap mereka ditarik balik. Pada 13 Jun lalu, Zain Ikhwan Zuhari dan Ismanira Abdul Manaf mengaku tidak bersalah atas pertuduhan mengabaikan Zain yang mungkin menyebabkan kecederaan fizikal. Demikian sorotan berita untuk hari ini. Untuk maklumat lanjut, layari FMT dan ikuti kami di sini.